My mom suka burn hot latte tu, memang bagus. Ha. Burn hot latte tu minum jam berapa during breakfast boleh? During breakfast boleh. Idea dia memang breakfast lah, tapi kalau kau ni jenis overeater time buka puasa, kan even nak masa buka puasa tu pun boleh. Drink it with milk. Can replace your meal sebab dalam ni pun ada whey protein. Oh, masa sahur macam sekarang bulan puasa ni memang we boleh minum ni. Every morning we will drink this. Ini kotak yang dah buka kita selalu minum. Every morning kita akan minum satu. Masa berbuka pun kita akan minum satu. Dengan susu, guna shaker bottle level ni. Memang ya Allah, senang puasa korang. Senang puasa korang. If you can see, burn ice kurma ni actually is bigger than burn hot latte. Tapi sebab this is a special Ramadan punya promo, harga dia lagi murah. Instead of this, 89, dia jadi RM77 saja. Kalau dah ada member, it becomes 69.30 sen, 69.30 sen. Walaupun dia lagi besar, kau nampak tak kotak ni? Satu besar, satu kecil ni. So this one is 10 sachets, ni pun 10 sachets. But this is 25 gram, right? 25 gram. And kita orang guna benda, what is that? Oh, that's good. You should wash it before you ni. Before you eat it. You should wash it. Salam. You want your egg to be fully cooked, yeah? So you want the yolk to be more cooked? Yeah. You want me to flip it or not? Huh? Yeah. Flip. Only and you call it over easy, bro? Yeah. Over easy. That's what you call it. I saw the video of this yolk on the yeah, you call it over easy. Like that, yeah? Yes, it is. Macam tu. Nanti singgah ke Avenue Brunei. Oh, yes. Kita ada kedai-kedai. Retail store kita merata dunia sekarang. And we have our latest store kita dekat Brunei. Kita baru buka Bukit Mertajam. Aeon Bukit Mertajam. Avenue K. My town opening very soon, okay? Follow the host. Thank you, thank you. Eva, ni Eva. 12 tahun, Iban 12 tahun. Burn ice kurma hanya bulan Ramadan puasa saja. Ya, betul. So, kau boleh tanya. Big Boss minum daripada bulan 12 lagi tu, burn hot latte. Lepas sebelum pergi ke Umrah. Lepas tu sampai ke bulan puasa ni lah. Sebelum bulan puasa, Iban dah mula minum ni. This one here, okay? 15 kilo in total. 12 dengan ni. Lagi 3 kilo dengan ni. Hopefully many more soon, okay? So, sebelum apa-apa, Big Boss akan masakkan untuk korang. Buat dengan untuk korang, burn ice kurma ni. Mana dia punya? Susu lah. Susu. Lepas tu, ambil susu, ambil ais. Where's mama? Can you go call her? Who's ready? Susu dalam ni. Ambil shaker evenis. Dan ais kurma satu. Kau boleh tengok kita minum ni. Big Boss minum ni setiap hari dalam ni. Hari tu burn hot latte. Sekarang burn ais kurma ni. Eva pun minum. Aaron pun minum. Alright, so bila kau dah bancuh, masukkan dia dalam tu, kau bancuhkan dia. Just shake. Make sure tutup betul-betul. Bincangkan dia. Nanti susu tu jadi pekat sangat. Macam ni ya. So kalau siapa-siapa nak cari barang Avenis ni, kita punya supplements ke, atau kita punya skincare, kita punya skincare paling famous sekali, kita punya Set Rose. So ni, this is our treatment lotion. This is our brightening serum. Dua-dua ni jadi Set Rose. Paling famous sekali, korang boleh cari dekat website atau dengan dealer agent atau dekat retail store Avenis seluruh dunia. Masuk ais. Masuk ais.
bau sedap. Kalau minum dengan ais, dia bau sedap. Kalau kau tak minum dengan ais, dia macam kurang sedap. Bau sejuk je bila masuk tu. Macam ais krim rasa. Betul tu rasa macam ais krim. Macam ais krim kurma kau minum dekat apa? Marina tu. Kau makan kat Marina. What do you mean she's... So what? Took him out and she's too tired, so she's not gonna come down. No, tell her to come down, come on. She's tired, she doesn't want to. She has to come down. I told her like a billion times. She's like, okay, No, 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 not okay. She has to come down. I already cooked. That's my phone light, so stop. What is that, too? Inilah rasa mak-mak punya rasa sakit hati tu. Dah lah kena bangun awal. Masak tu semua. Lepas tu tak turun. Macam betapa sakitnya hati tu. Kerja bangun makan aja. Betul tak? Have what? Yeah. Honest? Yeah. Yeah. But can I have another one? Because you always put too much milk. Huh? Too much milk. I put too much milk? Eh, saya tak letup betul lah. Ada yang nampak sedap air tu. Memang sedap. Nah, it delicious. Oh, dia nak ada air. Let me do one. No. Kau tengok, susu tu jadi frothy belah atas tu nampak? Macam foam tu. There you go. Nah, I cook already, you drink. I make it already, you drink. Okay, let you go. Kalau kau beli sekarang, benda ni dua. Dua ni, tambah ni. Korang dapat ni atau ni. Okay, kita punya ampau baru. Alright, naik balkon jom. Let's go. Let's go. Let's bring the food out. Ini patut masuk microwave lah bihun dia tadi. Hancur lah goreng dia balik. Selapan. Do we have another plate, Eva? Now, can you put this in? Okay. You put this in and I'll hold it like this. Thank you. Okay. Dah, bring it in front. Dah. Padam benda tu. Tujuh. Bawa telur. Bawa telur ni ke depan. Handphone. Bawa burn ice kurma. And the burn ice kurma. And the burn ice kurma. Ni dia. Okay. Are you waking up? No, he doesn't listen to me. Well, if he doesn't listen to you, then he's not eating. Okay, then I'm not gonna eat. Very simple. Papa, it's very simple, you know. Tak mau bangun, tak payah bangun. Sini. How's that? Ahlian ni dekat atas. Bos tengok. Bos tengok dia tengah jawab mesej-mesej. Kita tak zoom dulu.
Waalaikumsalam. Ni buat nasi kurma ni. Yes. Can you move the live to you? What? So ni lah. Cari ni, okay? Okay, ni bos nak makan bihun ni lah. Bihun ni lah, harta karun. Oh, kita ada hot dog lagi. You want some bihun? Yeah. Nah. Your egg is this one on the top. Okay. Why don't you sit over here with me? Because Mama is going to come. I don't think she's going to come. Well, then Alan's just... They're all not coming. Huh? Kalau yang diabetes nak main app, salah aku nak ambil kurma ni pula. Ya Allah. Kalau yang ada diabetes dalam produk kita ni semua tak ada gula tambahan. Cuma kita guna stevia. Stevia. Stevia untuk memaniskan benda ni. So, insyaAllah tak ada datang ke masalah untuk orang yang manis. What's going to be manis? Diabetes. Okay, kita ada hot dog. Dog. Kita ada satu hotdog, kita ada sambal bodoh, kita ada bihun goreng, bihun goreng semalam. Memang sedap bihun goreng ni. How come it's cold? What's cold? The bihun. The bihun? Because I heated it up and then I put the thing on. Can I heat it up? You can. It's okay, Eva. What do you need to get, Eva? Oh, I told you to do it, right? Ah, ada lagi masa. Tak risau. Can you get me cold water, Eva? Tengok semua orang tak ada nak turun ni. Salam. Saya dah beli dekat website. Thank you. Makan dengan sambal bodoh ni sedap. Semalam makan jentu je. Makan dengan sambal bodoh ni baru terangkat sikit rasa dia ni. Memang sedap. Semalam masak banyak-banyak ni yang tak habis ni. Ni ambil bahan makan balik ni. Memang nak makan pun. Memang nak makan pun. Come on, sit here. Cannot. Come on, sit here. Yes. Cannot, come, sit here. Alah dengan Alisha kot. Patutnya Alisha nak kena bangun dah sekarang ni. Bagi dia ubat. Faham? Kenapa? Pilih number one aku nampak lah. Walaupun Darren, he doesn't want to wake up? He's waking up. Oh.
Hmm, hot dog? Which one? Yeah, that one. Which one? Got sambal? Not eat the sambal with the thing. Really nice, super nice. No, eat it with bread. No, with this one. Really nice also. So, korang tengok kan, Big Boss makan macam biasa. Cuma portion kalah sikit kan. Tapi minum burn hot latte ni. Atau burn ais kurma ni. So, slow dia tu pun. Riva tak rasa. Tin dia buat bekal untuk sekolah dia tu. Oh, good morning, Mr. Aaron. Good morning, Mr. Aaron. Would you like some eggs? Okay. No, give me all the eggs, Papa. Why you want all the eggs? Because I don't want Aaron to have an egg. Huh? Actually, I don't want an egg. You don't want an egg? No. Why? Okay, don't give me any eggs then. Kenapa kau jahat sangat ni, Pak? Saja je nak ngacau budak ni. Abah tak tahulah mana Gialia ni. Masa nak turun tadi, dia dah macam dah nak bangun. Lepas tu dah hilang lah dia. Tak timbul-timbul. That's what I do when I wake me up. Namanya Big Boss dah kena game. Nice lah, Iwan. Susu fresh milk yang susu paling terbaik, sorry. Yang orange, the orange one. Ya, yeah. Apa-apa fresh milk lah. Jangan beli susu yang tak bukan duduk kat peti ais tu. Tahu mehun je. You want this? You just want to eat hot dog or what? Actually, you want this? Nah. Can I have some? Can I have some fresh? No. Can I have all fresh? No, don't funny. Sure you don't want eggs? Have one. No, I don't. You don't want eggs? No. It should. Don't say you want eggs later, huh? Anda tak nak sahur, Big Boss mah. Sahur untuk dia lah sekali. Big Boss tolong sahur kan untuk dia. I wish it would go. Oh, brand sausage ni. Brand sausage ni. Macam freshnya sausage kat Jaya Grocer tu. Dia bukan duduk dalam paket tu. Tapi kalau kau nak cari lagi satu brand sausage yang okey lah. Yang Big Boss suka. Brand Sailor. Belah bahagian frozen. Macam dah kenyang. Tapi dah terambil pula. Tengok semua. Right now, I'm feeling a bit full. Bila sperma tu dah kick in dah. Nah, itu sini pun tadi hujan, macam hujan. Itu yang kita masak kat dalam tu. Ya, yang kena dagang lambu kat Jaya Grocer tu, ya.
Asal dekat apa? Supermarket, big supermarket ke? Morning. Oh, dan latte Vita White dengan Vitalicia. Betul. Kalau Alah dia makan ni dulu, Big Boss tak adalah pula makan benda ni. You want one? You want one, eh? How come the udang is hot but the bihun is cold? The udang is hot but the bihun is cold. I don't know lah, Eva. You ask lah the bihun. How should I know? Vita White dengan kita punya Vitalicious Supermodel Glow sebab dia dah bertahun-tahun dah. Okay? Yang ni elok untuk kulit. Untuk mencerahkan kulit korang. Yang ini elok untuk overall health. Yang dalam ni ada astaxanthin. Yang dalam ni ada liposoma vitamin C. Ya? Right? Waalaikumsalam. Good morning. Waalaikumsalam. So, jangan lupa ke website kita www.avenis.com AVENYS.com atau cari dealer agent kita atau cari kita punya store locator dekat website tu. Kau boleh tahu kita sekarang ada dekat dekat mana. Kalau ada masalah jantung, tak ada masalah. Sebab dalam ni tak ada bahan-bahan yang terlarang ke bahan-bahan yang buat berdebar ke apa ke. Semua okey, tak ada masalah. InsyaAllah. I helped mama taste it. Oh, really? Yeah. No wonder lah, sedap. They have Eva, yeah. No, yeah. They're mine. Tak tahu mana Alia ni. Thyroid boleh ke tak? Kalau dan semua people tak pasti lah. Korang kena tanyalah doktor korang apa benda korang boleh makan atau tak boleh makan. Mama can fast. She's just gonna drink water. Eva ni memang puyuh. What's boyo? Apa boyo? Boyo lah. Macam Eva lah boyo. Mana yang boleh tahan lapar tu ni? Burn ice kurma. Burn hot latte. Sekarang ni yang ini special edition bulan Ramadan ni aja ada. Lepas tu kita ada kita punya burn ice tea. Lepas tu kita ada kita punya burn hot chocolate. Yang ini panas, yang lain ni semua jenis sejuk. Kecuali burn hot latte. Ini boleh panas, boleh sejuk juga minum dengan susu. Kan? Papa, what's Poyo? Poyo lah macam Eva lah. Yang ini rasa ice lemon tea, macam ice lemon tea korang dapat kat mamak tu. Elok, manis dia semua, rasa dia pun sedap. Tak ada rasa kelat-kelat ke apa ke, memang rasa sedap. Okay? Selain daripada yang ini semua, selain daripada yang ini semua, kita ada kita punya yang paling famous sekali, orange juice detox. So kalau orang perlu detox sebab dah makan terlalu banyak lepas berbuka atau lepas terawih, dah terlebih makan atau makan banyak nasi malam tu, korang cuba ni orange juice detox. Dia akan blokkan kita punya cups. Kalau kita makan nasi ke, makan bihun ke, makan roti ke, makan roti canai ke, dia blokkan cups tu supaya besok dia akan detoxkan terus. So ni ya, orange juice detox. Boleh cari kat website kita di Legend atau dekat kedai-kedai retail store Avenue seluruh Malaysia. Okay? For me, during the if I eat a lot and I fast, it'll make me more hungry. Oh, really? Yes. Macam nak makan je kuning telur tu. Itulah, Bilbo. Can I pop it? It's already semi-hard already. Papa? Yeah. Tak larat nak makan. Sebab ni dah pinggan kedua kau. Dah pinggan kedua. Sebelum tu dah minum burn ais kurma. No. We already kept all the things away. OJD jangan masuk dalam shaker, betul. Kalau kau masukkan OJD kat dalam shaker Avenis ni, nayalah korang. Masalah lah jadinya. Ha. Dah purchase burn hot chocolate? Tak sabar nak try. Wow, terbaik. Cuba minum dengan susu yang coklat tu. Kalau korang tak ada nak minum dia panas, korang boleh dengan susu sejuk juga. Tak ada masalah.
Okay. Why do you have to put ice in this? Huh? When the ice melts, it tastes so lovely. You're supposed to drink it quickly, that's why. Klik bio saya sah. Agent sah Johor lah tu kita punya dulu agent tu. Aliannya tak tahu. Dia kata nak ikut Big Boss turun tadi. Big Boss dah turun, aku dah masak, dia tak turun-turun. So, tak tahulah kat mana dia. Sedap pula tengok susu Viva minum tu. Ah ni, Burn Ice Kurma. Burn Ice Kurma. Produk terbaru kita. Burn Ice Kurma. Only in Ramadan saja yang ada. Habis Ramadan dah raya, stok pun dah tak ada. Habis. Okay? So, dapatkan cepat. Memang sedap. Ramai orang kata dia orang suka. Ramai orang beli ni, berkotak-kotak bulan Ramadan ni sebab nak bersahur. Malas nak bangun, senang boleh buat, terus minum, sambung balik. Sambung balik tidur lepas tu. Hmm? Atau dia orang bersahur malam, atau dia orang berbuka dengan burn ice kurma ni. Supaya tak adalah korang terlebih makan bila korang pergi ke apa. Bila korang pergi ke buffet Ramadan ke apa ke. So, memang confirm. Kau minum ni, dapatlah macam sepinggan macam tu kau makan. Lebih tu memang memaksa lah sebenarnya. Kalau beli satu, dapat shaker tak? Shaker dia kita orang jual juga. So, ada satu package dia sekarang. Dua ni, satu shaker. Dapat kita punya ampau. Okay. Ampau raya for free. So, dua ni dengan shaker. So, dua ni dengan shaker dapat ampau raya kita. Okay? Semalam dah grab treatment lotion dengan makeup remover. Cantik kedai kat Alpha Angle. Vibes lain, time masuk. Oh, thank you, thank you. Ni kita punya makeup remover. Ni kita punya express makeup remover. Ni dia, okay? Beli dengan agent direct kedai beza harga. Tak ada beza harga, semua harga kita sama sahaja. Tak ada beza harga dekat kedai ke, dekat website, dengan dealer atau dengan agent. Semuanya sama. Dekat KL, dekat Semenanjung ke, dekat Sabah Sarawak pun harganya semuanya sama. Betul, saya minum burn hot, apa tu? Burn ice kurma. Time? Berbuka, kenyang je. Makan nasi separuh pinggan pun tak boleh habis lah. Sih? Dia memang mengenyangkan. Tapi bagi masa lah, macam 10 minit je tu lah. Dia mulalah mengenyangkan tu. Sebab kat dalam ni ada kurma. Memang ada real actual kurma. Lepas tu ada soy protein. Ada soy protein. So kat dalam ni dia, yalah dia pekat kan. Big Boss pun tak tahu mana Alia je ni. Burn ice kurma tu memang kena bancuh dengan susu segar. Dengan air kosong pun boleh. Tapi dengan susu segar yang lebih afdal. Okay? Lebih afdal. Make sure dekat Lazada ke, Shopee ke apa ke. Tak dapat nak ditentukan ke. Ke apa ni. Dia sah ke tidak. Benda tu daripada sos yang betul ke tidak. So, nak senang korang cari kat website. Dealer agent. Atau retail store Avenues, okay? Salam dari Brunei. Hai. Big Boss tak sabar nak pergi Brunei tu balik. Nak pergi swimming kat dalam swimming pool hotel tu. Bawa budak ni nanti. Macam dengan air sejuk, ya. Kalau dengan air sejuk pun boleh. Lebih afdal dengan susu sejuk, okay? Bukan Eva tak boleh minum BIK ke? Entahlah budak ni. Elok dia tengah minum ni kat Big Boss ni. Eh? Dengan gembira dia tengah minum ni. Eh? Kau tengok ni budak ni. Your back hurts. Okay guys. So kau jangan lupa cari dekat website dealer agent atau dekat retail store Avenues. Big Boss nak naik atas. Nak cari Alia kat mana? You mean this one? Yeah. Oh. Oh. Aaron has the same one too. Yeah, I know. I took it from him. Yeah. Oh yeah. Sahu bihun. Okay, bye guys. Selamat berpuasa. Eva keeps stealing all my shirts and she's never